Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Betul ke tak dia kena tackle tanpa bola? Harus ke tak referee memberi bola itu foul? Of course, referee kena bagi bola itu foul. Dan Forest Terry score, kita menang di Sabah. Awak tak boleh salahkan Pak Gadil pasal benda itu basic. Cuma yang saya mempersoalkan, apabila mereka tak tiup whistle benda yang basic. Contoh, kalau dah bagi satu penalty, katakanlah ada second penalty, kenapa tak nak bagi? Pengadil tak boleh takut berdasarkan dengan persepsi penyokong. Pengadil ikut je lah undang-undang, dah ada dalam buku, ikut je. Itu je pada pandangan saya. Itu yang terbaik. Tapi kalau pengadil takut saya, itu bagi saya tak masuk akal. Kerana kita kalah dengan Terengganu tahun lepas di SSI 1-0. Dan juga kita draw ataupun kita kalah bila kita main away sebelum ni. So nak kata takut saya tak masuk akal. Kerana Raja Muda Selangor pun ketua pasukan Selangor, betul? So Selangor, diorang tak takut dia lah. Tengku Muda Pahang adalah ketua kepada pasukan Pahang, betul? Habis dia orang tak takut. Jadi nak cakap pengadil membelahi kita. Awak tengok, Presiden FAM orang Selangor. Boleh? Now, Presiden Pengadil punya association pun Datuk Sundra orang Selangor. Betul? CEO MFL pun orang Selangor, Stuart Ramalingam. Awak nak cakap Johor kontrol bola? Selangor yang kontrol bola lah. Later. Aku suka soalan keras. Okey. Kau kena bagi saya soalan yang seberapa keras yang boleh. Okey, aku. Pratik melihat aku. Tuanku boleh buat aku suka hati tuanku sebab tuanku datang daripada kerabat diraja. Ada duit, ada apa semua. Anything. Betul. Tetapi apabila bola sepak, orang mula menggunakan perkataan tu, anak raja semua boleh buat. Tak juga, kalau tak ada kepala otak pun tak boleh buat apa-apa. Ustaz, bagi saya, awak boleh ada seberapa banyak sumber kewangan, tetapi kalau awak tidak tahu dan tak ada passion ataupun tak ada knowledge nak mengurus kewangan tersebut, nak letak kepada tempat yang betul. Kalau pasukan lawan saya ada pemain injured, kalau saya ada the best machine and best technology, mungkin saya boleh complete dia punya recovery in 3 months instead of 6. Jadi daripada situ saya menilai. Bagi saya, kita kena fokus dalam setiap aspek dan detail apabila mengurus kewangan. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!